لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله Abang Omar? لا إله إلا الله لا إله إلا الله Abang Omar, jom main. Kenapa? Sadaqallahul Azim. Mama, Omar nak dapat pahala banyak. Tapi Omar tak pandai baca Al-Quran macam Mama. Omar boleh zikir. Sebab zikir pun ibadah. Lagi banyak Omar zikir. Mari ingat Allah. Bila buat kerja baca Bismillah. Salat zikir baca Al-Quran. Lillahi ta'ala. La ilaha illallah. Yeay! Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Abang Allahu Omar, jomlah Akbar, main. Allahu Akbar. Lepas ni kita main lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Abang Omar, Allahu jomlah Akbar, Allahu Akbar. main. Lepas ni kita main lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jom makan. Mama dah siap masak ni. Okey, Mama. Sedapnya bau. Allahu Akbar. Wah, rajinnya Omar beribadah. Allahu Akbar. Yelah, Omar nak dapat banyak pahala. Omar tahu tak, makan pun ibadah. Ha? Ya ke? Tapi bukan ke ibadah tu solat, zikir, puasa, baca Al-Quran, kan? Itu ibadah khusus. Kenapa aku tidak? Yang pun boleh jadi ibadah. Asalkan kita niat kerana Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mama masak cucu udang ni kerana Allah Ta'ala. Asalkan kita niat kerana Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mama masak cucu udang ni kerana Allah Ta'ala. Wah, betul ke? Iya. Anda benar. Amin. Saya makan kerana Allah Ta'ala. Banyak yang Omar ambil. Sebab Omar nak dapat banyak pahala. Makan banyak
banyak boleh, tapi kena berhenti sebelum kenyang. Nah. Buat kerja rumah pun ibadah ke? Iya, bila niat kerana Allah, kerja rumah pun jadi ibadah. Iya, bila niat kerana Allah. Kerja rumah pun jadi ibadah. Omar nak tolong Mama? Nak, jom Hana. Okey. Lepas ni kita main ya. Pergilah. Kerja sekolah pun ibadah tau. Ya. Hana, jom buat kerja sekolah. Eh? Tapi cikgu bagi ni je. Omar nak buat banyak kerja sekolah. Lagi banyak ibadah, lagi Allah sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Sekolah kerana Allah Ta'ala. Creamy. Siapkan kerja sekolah. Ibadah ni. Alah, Asyik buat kerja je. Main bukan ibadah. Tak dapat pahala nanti. Main kan sihatkan badan. Benda yang baik. InsyaAllah, main pun ibadah. Abang Omar, jom main. Assalamualaikum. Dah balik. Papa. Dah? Tak. Papa baru balik kerja. Alah, Papa beribadah tadi. Hebatnya Papa. Lama Alah, Papa beribadah tadi. Hebatnya Papa. Lama betul beribadah. Alhamdulillah, Allah bagi Papa tenaga supaya kuat bekerja untuk keluarga tercinta. Omar dan Hana. Oops. Bawa minta mama ya.
Minta maaf mama saya yang buat. Tapi Mama Hana tak sengaja. Oh, tidak mengapa Hana. Mama maafkan. Sentiasa Nabi Muhammad orang yang jujur, ramai yang percaya. Bila jujur, Allah sayang kita. Tidak mengapa Indra, saya maafkan. Terima kasih beritahu saya. Bagus. Bila jujur, sayang kita. Alhamdulillah. Solat hebat. Omar Hana, jom solat. Ha? Papa, kami akan baikkan lagi. Nak dengar cerita tak? Cerita? Nak? Wah! Pada suatu masa dahulu, Ada seorang sahabat Nabi yang hebat, sangat penyayang, murah dan kuat, Abu Hurairah, lelaki hebat. Pada suatu masa dahulu, ada seorang pahlawan hebat, sangat berani, syikat dan kuat, namanya Hana, wanita hebat. Omar Hana nak jadi hebat tak? Jom, Kalau nak jadi orang yang hebat, orang berjaya dunia akhirat. kemaskan diri, wudu dan kami nak jadi hebat. Mari tunaikan solat. Mari tunaikan solat. Kan ni bagus tau. Lagi bagus kalau buat sembunyi-sembunyi. Sembunyi-sembunyi? Oh.
kami kumpul untuk sedekah. Beri-beri kami beri, ini sedekah. Mari beri bantuan, tolong yang memerlukan. Tolong kami, tolong ini sedekah. Terima kasih tolong pakcik-pakcik gembira. Tanda syukur pada Yang Esa dengan nikmat dan ya ke? Senyum-senyum kami senyum, ini sedekah. Senyum-senyum bila senyum orang gembira. Mari beri bantuan. Syukur pada Yang Esa dengan nikmat yang ada. Mari sedekah seronoknya. Seronoknya sedekah. Alhamdulillah. Yang terbaik. Nanti orang tahu kita kat sini. Jangan pergi mana-mana tau. Maaf Koko, Lemi. Kami sayang Koko Lemi. Lepas kau kena kambing. Itu raya nanti. Korbankan tiba. Mari raihkannya bersama. Korban.
Atuk. Atuk dah tak sabar lah tu nak sambut raya korban. Oh, kenapa? Dan sebab tu, bila ada rezeki, kami boleh buat korban. Boleh gembirakan orang susah. Omar pun nak gembirakan orang susah. Tak pun. Jom kita kasih kambing makan. Jom. Omar Hana ada kambing elok-elok tau. Bagi rumput ni. Nanti kau ambil lagi. Bersama-sama beri kambing makan. Bersama-sama jaga supaya Wabillahi taufiq wal hidayah. Esok raya. Pukul berapa yang nak buat korban? buat korban. Apa itu? Korban adalah salah satu ibadah. Kurban ibadah mulia kerana Allah yang Esa. Menyuci jiwa dan harta. Sembelih haiwan ternakan untuk dikongsi bersama. Sembelih Bersedekah amalan kita, korban yang gemuk dan sihat, pastikan yang cukup sifat. Tak apa, haiwan ni kalau kita beli dia untuk dikorbankan, dia suka tau. Dia happy. Allah kan jadikan haiwan ni untuk kita makan. Baby nak kena makan. Sini, cepat. Cepat. Nak korban kokolet. Omar!
nak korbankan Koko dan Lemi? Kami sayang sama Koko Lemi. Nenek tak sayang ke? Mestilah nenek sayang. Sebab Kenapa? Sebab Habil korbankan kambing yang paling Habil sayang. Samalah macam Omar dan Hana. Bila kita korbankan Koko dan Lemi yang paling kita sayang, Koko Lemi. Jumpa lagi kat syurga nanti. Oh.